tahun 2021, pasti ramai yang mengharapkan pandemik coronavirus akan menunjukkan graf yang menurun. Tetapi seawal tahun ini, ia menjadi sebaliknya. Dunia terus mencatatkan angka-angka yang besar dan membimbangkan, termasuklah di Malaysia apabila kes positif harian melepasi 4,000 kes sehari. Sehingga hari ini, sekitar 100 juta kes di seluruh dunia telah dicatatkan, membuatkan ramai yang panik dan ada juga yang ambil mudah. Namun begitu, tahun 2021 mungkin membawa sinar baru kerana dunia telah siap menghasilkan vaksin dan sedia untuk diberikan. Jadi, apa akan jadi selepas pandemik ini berakhir? Teruskan menonton. Adakah vaksin ini selamat? Perkara yang sering menjadi bualan masyarakat dunia, termasuklah di Malaysia, adakah vaksin ini selamat digunakan? Jadi, untuk menjadikan vaksin ini selamat, setiap negara mempunyai badan pengawasan yang mengawasi keselamatan dan keberkesanan vaksin sebelum digunakan secara meluas. Di peringkat global, WHO menyelaraskan sebilangan badan teknikal bebas yang mengkaji keselamatan vaksin sebelum digunakan. Apa akan jadi selepas ini? Kita sekarang berada di tengah-tengah detik di mana menyaksikan hasil perkembangan vaksin ini dalam masa sebenar. Sangat menarik untuk melihat bagaimana semua ini terungkai dalam beberapa bulan dan tahun-tahun berikutnya. Sehingga hari ini, kita dapat melihat beberapa ketakutan terhadap vaksin dan ada juga beberapa vaksin yang hilang dari perlumbaan. Apabila bekalan mula dihasilkan dengan skala yang besar, dengan negara-negara kaya berpotensi membeli bekalan dengan sangat banyak dan meninggalkan negara-negara miskin dengan tangan kosong. Yang pasti, impak yang bakal kita hadapi selepas ini sangatlah besar. Ada beberapa perkara dalam kehidupan yang mungkin akan terkesan selepas berlalunya wabak berskala pandemik ini. Ia dapat dibahagikan kepada beberapa kategori, sama ada kesan ke atas dasar kerajaan, teknologi dan inovasi, persekitaran dan mungkin juga kesan ke atas psikologi dan mentaliti. Namun, adakah semuanya impak negatif sahaja selepas COVID-19 ini berakhir? Mungkin tidak. Seperti mana bencana-bencana yang pernah dilalui tamadun-tamadun manusia sebelum ini, pihak yang terlibat biasanya akan bangkit untuk membina kehidupan baru dengan peluang-peluang baru yang biasanya muncul setelah populasi manusia berkurangan akibat sesuatu bencana. Jika dilihat kembali sejarah selepas wabak maut hitam dahulu, akibat daripada kekurangan manusia, maka upah untuk buruh meningkat seiring dengan kehendak pasaran. Begitu juga dengan perkembangan teknologi serta inovasi. Pasca wabak maut hitam dahulu telah memunculkan beberapa ciptaan yang menyumbang kepada peningkatan tahap kebersihan serta kesihatan umum seperti sistem kumbahan moden dan tanda simbah. Kini, kita dapat melihat pasaran e-dagang menjadi medium urus niaga utama, perkhidmatan kurir yang makin diperkasakan serta penggunaan teknologi drone yang lebih meluas. Kita juga menjangkakan teknologi robotik dan kecerdasan buatan AI akan menggantikan atau melengkapi tugas-tugas yang secara tradisionalnya dijalankan oleh manusia. Selain daripada itu, kebolehan bekerja daripada rumah membolehkan syarikat mengurangkan kos operasi bagi sektor tertentu. Dan mungkin ia adalah salah satu perkara yang harus dipraktikkan selepas ini. Kita mungkin melihat sistem kewangan baru yang berasaskan ekonomi digital yang meminimumkan transaksi fizikal. Dan sudah semestinya kita akan lihat pengaruh badan-badan dunia seperti Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO akan menjadi lebih hebat. Walaupun begitu, ia mungkin mengambil masa yang agak lama, mungkin puluhan tahun untuk kita bangkit dan berinovasi daripada pandemik ini. Kesimpulannya, kita masih memerlukan beberapa tahun untuk melihat apakah vaksinasi ini benar-benar berkesan dan benar-benar selamat. Walau apapun hasilnya, kita perlu belajar daripada wabak ini dan bersiap sedia yang seterusnya kerana tidak mustahil ia akan kembali lagi. Di samping itu, kehidupan perlu diteruskan dan manusia perlu belajar dalam menghadapi kesan pandemik yang dahsyat ini. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.